Okey, assalamualaikum. Hari ini, hari ini aku nak bercerita tentang pengalaman aku dekat Balkan. 1992, aku pergi sana umur satu umur sembilan belas tahun. Muda lagi, muda belia. Tak, tak tak adalah sembilan belas tahun. Sembilan belas tahun kalau silap, sembilan belas tahun dua bulan lah lebih kurang itu. Jadi First sampai Aku tak nak cerita the, the, flow sampai macam mana cerita sampai tu Okay fine Aku cerita dah sampai Bila dah sampai So aku dah dapat tahu Aku memang tahu ke mana aku akan pergi So aku akan, aku pergi ke kawasan tu So aku berjumpa dengan Orang kampung Itu dia So aku ditugaskan untuk untuk bantu satu kampung ni, jadi dia kan jadi mula-mula ni sebenarnya tak ada tak ada direct apa ni punya direct information lagi lah masih tu masih tak tak clear lagi lah so masa sampai-sampai tu aku main join saja gitu dia jadi aku jumpalah satu kumpulan mujahidin masa tu nak kata mujahidin tak banyak lagi gitu dia tapi adalah golongan-golongan mujahidin daripada negara-negara Jangan ingat mau jadi jenderal daripada negara apa ni Arab je jenderal. Tak. Daripada Malaysia je ataupun daripada Asia tak. Daripada Europe. Macam Mujahidin ni dia orang tanya aku dari mana dia, dia cakap kan. Aku dari aku cakap lah aku dari Malaysia je tadi Cakap aku dari Malaysia dan aku aku dah ada kat sini aku dah sampai kat sini so aku nak join lah dia orang. Dia orang pun ajak lah dia kata. Dia, first dia orang tanya apa? Are you Muslim? Ya, yeah, dia bertanya Rasulullah dalam bahasa Inggeris yes I'm Muslim. Saya so, tu dia, dia, suruh aku baca syahadah, baca suruh apa ni ayat kuno dia dia. dan beberapa lagi lah dia tu dia. Jadi aku pun join. Aku join dengan dengan dia orang dia orang tahu lah orang aku belilah senjata kan. Aku masa tu aku bawa Dragon kan. Dragon So bila aku bawa Dragon tu aku jumpa dengan dia orang lepak dengan dia orang. Dan dia cakap wah ini senjata bagus lah. Aku pandai pilih dia. Dia cakap. Dia orang tahu nampak dia, dia tengok eh kau dah tukar dah barrel dia daripada 7.62 kepada 0.308 kan dia dia. So aku cakap yes aku dah tukar sebab aku rasa so, macam tak sedap lah. Patu tu dia punya ni. So aku ada dengar-dengar cerita cik. Aku cakap lah aku, aku dengar cerita yang bahawa 308 tu record dia rendah. So dia orang cakap betul yes betul. Dia orang, pun, dia orang tunjuk dia orang punya AK. Dia pakai AK-47, AK-74, AK-74 lah rasanya. Lepas tu ada beberapa model lagi lah yang lama punya. Lepas tu ada, ada yang bawa Dragunov. Dan ada yang masih pakai 7.62. Masing-masing macam-macam senjata -macam dia Jadi kami, aku tu bantu kumpulan tu lah cerita Jadi bila aku join dengan kumpulan ni cerita dia, arahan aku dapatlah setiap kali, -setiap, setiap malam, setiap hari Jumaat dah cerita buat malam kira macam waktu malam dekat Malaysia pukul 8 malam so kita aku buka radio aku dengar arahan-arahan tu aku tahu aku benda arahan dia okay, tu aku ikut je lah dia dia memang arahan tu dia bagi secara mata buta cerita dia jadi tak tahu apa-apa kan cerita dia tak apalah kita kita just layan je lah cerita dia jadi dari situ aku belajar kan belajar banyak benda lah belajar macam mana nak handle perang dalam hutan di kawasan sejuk itu di kawasan yang bersalji di kawasan itu ada di orang ajar satu macam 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 dia satu part yang aku paling suka belajar sebab aku ni suka belajar benda-benda baru macam tu ialah dia orang ajar macam mana nak attack, attack kereta kebal macam tu dia nak attack kereta kebal kau ada kau ada senjata biasa dengan bom tangan macam mana kau nak tu ha, kau kena improvise itu kita buat molotov cocktail sebagainya kita tambah sabun supaya dia boleh bagi dia punya heat tu lebih tinggi lagi lepas tu dia punya likat dia lagi tekan dia, dia dia compound dia, dia, kita panggil compound lah dalam apa ni motor cocktail tu sendiri jadi tak apa ya itu aku, aku tak, aku, tak nak cerita dalam tu grafik dia lebih kurang tapi konsep dia kat mana kat mana bahagian yang lemah pada kereta kebal gitu dia kan kan kita tahu bahagian paling kuat kereta kebal adalah bahagian depan kan bahagian sisi dan bahagian depan okey memang kuat tapi walaupun macam mana pun dekat area area turret memang lemah. dekat penyambung turret tu dia dia. Lepas tu kat belakang kat enjin. Kan dia dia. Sebab dia berharap kat dekat enjin saja kan dia dia. Jadi nak mengalahkan sebuah kereta kebal dia Kalau kita nak bukan nak nak memusnahkan kereta kebal tu. Memusnahkan kereta kebal tu kalau ikutkan spek-spek yang lama cara kereta kebal banyak kereta kebal lama yang apa T72 lah sebagainya. Kan dia orang pakai. Jadi how do that attack kata kebal. Jadi kita sebenarnya kita nak musnahkan kata kebal ni, kita musnahkan dia punya runut dia dulu. Tak ada punya rantai dia dulu kan. Bila kita dapat musnahkan rantai dia, rantai dia putus sebagainya atau rosak tak nak sambung sebagainya. Kan. Kira kata kebal tu musnah lah kita dia. Sebab selepas itu dia akan jadi sitting duck lah kita dia. Kan kita boleh kita boleh buat something banyak benda dengan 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 apa ni dengan kata tu Ah, tak. RPG dengan RPG pun kalau kena dekat, dekat kawasan turret tu sebagainya memang memang janam memang masak lah. Kalau kita baling bom dalam apa ni kata kebal tu dia. bom tangan dalam dalam dia punya hash dia tu kan. Memang kru kata kebal memang pening kan tu dia. Memang mati kan tu dia. nol banyak sangat. Ataupun paling-paling mudah sekali buka tu campak je molotov cocktail. Kan? Nak bagi dia orang tak boleh nak keluar campak kat luar juga lepas tu campak kat dalam juga. Oh memang memang panas tu. Pernah juga kita orang masukkan bom tangan dalam dia punya barrel tu cerita dia kan tapi itu itu tak kondusif lah cerita dia kan cara-cara macam itu tak tak apa, apa baguslah. tak apa jadi apa itu satu cara teknik yang belajar macam mana nak kau nak counter attack apa ni dah buat serangan hendap di wajah sambil tu aku belajar banyak cerita dia satu benda yang aku seronok lah selalu belajar cerita dia ya sebab dia pun banyak yang veteran cerita dia kan bila veteran dia orang ada banyak knowledge cerita dia kan jadi bila lepas banyak knowledge veteran tu jadi aku belajar banyak benda. Dan paling benda yang antara yang paling aku suka hari belajar ialah apa ni perut api. Dia ada macam-macam perut api. Kau orang yang tengok dalam dalam apa ni dalam dalam YouTube ke dalam Hollywood sebagai dia pembagi yang bentuk bulat tu kan. Bentuk bulat ni nipis tu kan. iaitu itu itu itu, itu American punya lah. model jadi dia. Mostly American pakai jenis macam tu. Lepas itu Uh, bentuk yang panjang ada tiga empat atas cara-cara tu iaitu kebanyakannya daripada China, sama ada China atau Russian punya lah tapi banyak daripada stok-stok yang ada dalam pasaran tu dia ada macam-macam bentuk tu dah uh, apa ni dan kau kena tahu dia punya komposisi dia dia pakai apa bahan dia RDX ke dia pakai dia ada banyak lah kan uh, apa semtex ke dia ada banyak jenis-jenis bahan letupan dan sebagainya aku pun dah tak apa nak ingat lah sebab dah lama tinggalkan apa oh, pun oh lama juga oh 92 sekarang 2025, oh lama lah tapi tapi dari asas konsep dia semua sama sama je semua semua periuk api itu sebenarnya Unactive, tapi bila kita dah kita pasang untuk kita nak apa ni nak, nak hentikan movement tu sebenarnya ada dua tau satu anti material maksud dia kenderaan kita musnah periuk api ni untuk musnahkan kenderaan nak bagi kereta kebal tak bergerak lah apa sebagainya. Itu satu. Kedua anti personel. Anti personel ni dia bukan letup di bawah. Dia bila kita pijak tu dia akan tung tercampak ke atas dalam lebih kurang dalam lima kaki lebih kurang enam kaki dia akan puh, pecah semua itu tu. Kan? Dan shrapnel dia lebih kurang dalam lima puluh lima puluh ele lah. Lebih, boleh boleh kena tapi yang 50 lima puluh ele tu dah, dah sikit lah. Tapi yang mana dalam hubungan sepuluh ele tiga puluh ele tu memang nak sayonara. Dia. dia dia bantai tang pinggang, start dari pinggang ke atas atau kan? dia boleh kawan antara 5 kaki, 4 kaki macam itulah lebih kurang. Bergantung pada model. Ha, dia punya letupan dia, dia tu. Dia, dia tak, dia bukan letupan tu. Dia sebenarnya kan kalau dia api ni, aku nak cerita pasal peluk api ni. Kan? Aku tak tahulah. Aku aku tahu ramai apa ni askar kat Malaysia akan akan condemn aku sebagainya. Itu tu, itu aku tak betika, aku tak petikai kan. Itu mungkin korang biasa tengok dengan perlu api yang Malaysia yang kau nampak jumpa dekat Malaysia je Tapi aku aku tengok jenis yang tak nampak dekat Malaysia, tak pernah jumpa dekat Malaysia pun je Tak pernah hadir beri latihan pun dekat Malaysia je Ha yang jenis ini -jenis ini ialah dia punya tugas dia bukan nak nak apa ni apa macam nak membunuh sangat tau. Dia ada memang dia membunuh tapi dia nak memainkan, melemahkan, menjatuhkan kau. Jadi mencederakan tahap tahap teruklah putus tangan, putus kaki, pinggang apa ni, jahat that's why, pecah urat perut dia, kan, jadi dia, jenis tu ada banyak, pollen ada, bulgaria, ada macam-macam model decah, decah. aku dah pegang macam tu, dan aku paling suka sekali, untuk macam mana nak matikan dia sebab bila dia mati, dia pakai mostly lah, zaman tu, mostly dia spring loaded, cita-cita bila dia dia apa ni, dia punya trigger dia spring loaded, jadi bila dia dah pasang tu, dia akan lepaskan dia punya pin dia tu ada ha, dia jadi spring load dalam mana kalau kau tekan ke. Tu. Jadi masa zaman tu jarang ada yang jenis jenis yang vibration. Tahu tak? Vibration ni. Maksudnya vibration ni cerita dia. Dia bukan tak ada. Jarang. Kau tak kata tak. Bukan tak ada. Tak ada tapi jarang. Sebab yang itu kebanyakannya vibration ni, American ni cerita dia. So American ni vibration dia letak tu satu tu. Jadi bila kau gegar kawasan tu dalam jarak dia dia ada berapa dia punya nisbah calculation untuk gegar tu. Dia akan meletup cerita dia. Tapi kebanyakan yang jenis gegar ni adalah untuk uh, material punya. anti material untuk kereta kebal, untuk kenderaan berat, untuk lori ke apa sebagainya. Jadi perut api jenis macam itu. Kau boleh jumpa perut api jenis itu dekat Afghanistan, dekat mana? Dekat Central Europe, Central America sebagainya. Yes. Tapi kalau kalau, dekat Europe ni sendiri kebanyakan ni ialah uh, negara-negara yang blok sana punya lah. Blok Europe punya. Lepas tu blok China punya memang ada banyak cerita dia. Aku dah jumpa macam-macam dan aku seronok nak matikan kuih api ni. Ada. Boleh kata kalau aku tak tahu berapa berapa ratus kuih api aku dah dah matikan cerita dia. Aku ingat lagi masa kita orang trip apa ni konvoi berjalan kan. Dia aku dia orang suka tu aku pergi depan tau. So, Sebab dia orang sebut tanda ah. Jadi aku lah pergi depan tu cat, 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 tu dia ada satu unit untuk kesan dia tu dia tapi unit kesan satu hal macam unit nak mati kan dia. Ha ya, pu ya api ho memang. Itulah aku aku punya bahagian. Memang banyaklah aku cakap. Jangan fikir fikirlah cerita kalau kata free api ni boleh mati sebagainya ya kalau nak mati Tak mana-mana boleh mati atas perut pun boleh mati atas pusat pun boleh mati. Okey, cerita dia. Tapi in term of uh, in term of free api ni kan bila kau faham dengan dia macam mana dia berfungsi, macam mana dia punya mekanisme mekanisme dia untuk trigger sebagainya, kau oh, confident, tak ada masalah punya. Walaupun ada kawan kau pijak ke apa ke macam kau tengok dalam filem Hollywood sebagainya kan. Kau cuma perlukan pin, kalau ada pin lah lagi bagus, pisau dia Ha, eh, sebab pisau tu kau akan cucuk dekat dia untuk, untuk, spring loaded tu berhenti dia uh, lock kat situ eh, Kau kena tinggal lah pisau tu tak boleh pakai lah cerita dia. Jadi aku ingat lagi masa masa dekat sana lah eh, kat bakar ni cerita dia. Aku bawa, aku aku dapat satu bekas tu pin rambut. Ala. Apa pin rambut, Alah, pin rambut tu Ah itu aku aku banyak. Aku baca ha, stok tu cerita dia. Sebab aku masuk tu aku masuk tu aku klik pasal tu cerita. Ya, sebab aku ingat lagi masa aku kita orang buat latihan lah masa dekat Malaysia lah masa latihan. Uh, ada satu ada satu instruktor tu kan dia ajar Okay, ni bom tangan dia kata. Bom tangan ni bom tangan latihan. Palsu je dia kata. Kau jangan risau lah dia kata. Dia, kau pegang, pegang, pegang. kita pun pegang lah. Kita pegang dia punya clip dan sebagainya kan. Lepas tu Kita pegang dia punya apa dia? Twill Tuil dia tu kan. Tuil dia tu kita pegang semua sekali. Genggam lah semua. Dia cabut Dia selamba. Selamba je cabut. Ha, kau tunggu je. Pegang lagi sampai petang, petang Nanti aku bagilah je tu dia. Sampai lepas asa baru dia sambung balik je tu dia. Kau bayangkan. Dari pagi sampai asa, asa Kau nak lepas pun takut je tu Sebab kau bukan kau kau mati-mati ingat oh, ini, ini kalau kalau lepas pun apa ni apa, apa, apa bom palsu bagainya tapi ramai yang tak yakin tu sebab ada di palsu ke betul sebab berat dia sama sama tapi memang betul tu itu adalah bom betul tak dia, dia. tapi gila dia instructor itulah yang aku kita orang belajar jadi jadi aku cerita itu instructor kat Malaysia macam mana tim tim kita orang kita kita orang askar aku bagi kau kita orang betik askar kita adalah civilian je dia jadi kita belajar cara civilian yang ajar aku tu pun civilian bukan askar dia dia memang semua aja bukan askar dia dia tapi berdasarkan pengalaman-pengalaman pengalaman latihan yang dia dapat yang secara sebab kita orang ada buat CQB dan sebagainya lah kan jadi uh, sebab kita ni cerita dia masa masa aku sebelum pergi ke Balkan ni cerita dia kita dilatih untuk asas-asas pertempuran saja cerita dia macam mana nak handle kalau orang tembak macam mana kita nak balas balik kita nak buat apa ni nak tembak macam orang gila ke apa yang sampai habis magazine je dia kan satu magazine 30 25 je bergantung pada model lah je ah ha, 30 30 lah gila apa nak pakai automatic kita pakai apa ni double tap dan sebagainya kita pakai pistol macam mana nak handle dia kan jadi kita belajar benda-benda tu asal-asal dia situ macam mana apa kegunaan suppressor berbanding dengan tak ada pakai suppressor kan apa apa beza antara ber, peluru ni grain dia berapa ni per grain berapa apa beza je semua, semua tak sama cerita dia lepas tu bila dia punya velocity dia dia tembak pergi kan cerita dia berapa dia punya velocity bergantung pada grain tadi lah lepas itu yang paling menarik sekali lah kalau kita pakai suppressor apa akan jadi dengan dengan peluru tu kan pada kalau pakai kita pakai peluru supersonic ke atau peluru subsonic kan kita dia bergantung tapi aku, aku tak nak cerita buat itu buat buat, buat sejak buat itu sebab apa Uh, itu normal kau boleh pergi dekat mana-mana gun apa ni range uh, gun range apa ni apa lapang sasar sebagainya. sebagai kau akan belajar benda tu kau belajar menggunakan pistol sebagainya. kau tak kena tahu apa itu point 338 apa point 38 point eh 45 44 lagi okay, apa a uh, point 22 kau kena belajar teori-teori so, itu -teori semua teori beza dengan amali amali banyak benda cerita dia macam aku cakap tadi bila kita orang aku handle aku, bukan kita orang lah aku handle lah but mostly handle tui api ni kan bila aku dah masuk dah klik apa klik rambut tadi sebagainya kan aku boleh campak aje tak betul pun cerita dia <laughs> gila tak gila je aku? kan dapat jenis tegak tu aku masuk klik pasang dia tu dia aku nak cerita nak tunjuk tak boleh cerita dia sebab YouTube akan block nanti jadi bila kita pasang tu tu dak cabut bersih ke kawasan tu tengok kat mana dia punya tu masukkan dia punya apa ni apa rambut punya tu kita lockkan dia punya pin ter, apa ni dia punya spring loaded punya tu matikan dia dah ambil cepat cepatlah masuk dalam dalam guni ke apa ke apa tak dalam lori ke apa cerita dia trak memang ramai yang takut cara, cara aku tapi itulah kerja tak, tak, ada memang banyaklah lah dia aku tak tahu berapa ratus berapa ratus aku tak pernah tak pernah kira-kira tak kira. Perlu api. Lepas itu bila sampai tempat tu macam mana kita nak pecah masuk dekat bangunan je dia kan. Je dia. Tapi itu tak tak sangat tau sebab kita orang banyak beroperasi dekat hutan. Selain memang perlu api berlambak belambak aku tak tahu nak cakap banyak je di dia. Kan? Kalau kau jumpa mayat orang je dia askar ke orang awam ke apa ke, kau jangan alih. Kau jangan alih. Sebab apa? Sama ada dia ada booby trap, itu perlu api ke sebagainya atau hand grenade dia kena mayat tu letaknya hand grenade sebagainya tutup jadi kita pindah buka peng kena kita dia no aku kalau mayat-mayat dia aku celah aja dia aku biarkan dia nak buat macam mana dia, dia melainkan kau pakai ada safety safety punya barrier untuk settle, settle settle kan kau pakai tapi pakai barrier pun kalau nak kena kena juga dia, dia. selain daripada kau tak tahu jaga antara satu PRP dengan satu PRP dalam tanam Aku sudah dalam nak apa? Sepuluh kaki atau lebih tu. Oh. Saya tak gila tak gila punya banyaknya. Rasa aku aku aku, pernah satu kawasan tu. Aku tak ingat nama tempat dia lah, cerita dia. Sepanjang laluan kita jalan tu tu dia. Tak dia dia lalu celah celah bangunan lah. Celah bangunan nak pergi kawasan punya le banyak tu. Aku rasa aku tu beratus jugalah cerita dia kat situ kan. Tapi kita kita mesti yang bukan semualah. Kita mati yang mana kita nak lalu je. Ha, itu konsep yang masa perang. Masa perang kita akan matikan kuil api yang mana kita nak lalu saja. Kawasan yang nak lalu saja. Kita tak matikan semua. Sebab kalau kita nak matikan semua sampai malam, sampai esok pagi, tak habis lagi cerita dia. Kan? Itu, itu akulah cerita dia. Jadi cerita dia pengalaman aku dengan kuil api. Tapi aku cakap walaupun aku dah tinggalkan lama, ya, 1982 dan 2025, insyaAllah skill aku untuk matikan kuil api apa pun model pun rasanya boleh kot insyaallah lah. kan aku tak takut lagi sampai hari ni lah dia dengan pre api sebab pada aku pre api ni sebenarnya tak membahaya kalau kau tahu macam konsep dia sebab dia dalam dia adalah dia dia punya bahan letupan dia tak banyak habis dalam dia apa ni 50 gram 100 gram macam tu je dia tak banyak sikit bahan letupan dia majoriti bahan letupan dia punya tu adalah kebanyakannya RDX base and RDX base lah cerita dia kan jadi itu dia yang bahaya pada peri api tu adalah shrapnel dia kadang-kadang orang letak berbola kau tahu tak dengan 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 hand grenade aku boleh buat peri api kau bayangkan dengan hand grenade aku boleh buat peri api aku aku ajar orang macam mana nak buat peri api bukan sangat aku boleh pakai itu dengan hand grenade ya tak dengan apa tu yang butin gas gas masak tu yang yang kecil satu batang tu betul tu kaya, dia Itu pun aku boleh buat. Apa free api. Aku dipanggil improvise explosive device IED je tu dia. Ha, tak ada masalah semuanya. Jadi kalau kalau macam bom tangan ni kalau kita tu kita boleh buka dia ambil dia punya rubber belerang dalam dia tu. dia. Lepas itu kita bawa keluar dia punya apa? Dia punya berbola Kadang-kadang body tu sendiri jadi syarat tengah tu Sebab dia body tu sebenarnya dia Dia bukan uh, Bentuk dia sab, Bukan bentuk dia tu bersambung tak Dia semua Sebenarnya macam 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 ni, Macam lego Macam lego tu dia Jadi bila kena eksplosif Dia akan tercabut dan pecah tu dia ha, Itu dalam bentuk tu tangan Aku tak aku tak petikaikan kalau ada orang kata Eh tak kau ni mengarut tu dia Yes kau biasa tengok jenis yang macam tu tapi aku tengok banyak lagi jenis yang pelik-pelik punya genre yang kau mungkin tak pernah jumpa pun. Tak apa. Aku tak fikirkan pengalaman orang lain dalam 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 bom tangan ke peluru api ke. Yes, aku tak fikirkan tapi aku cerita tentang aku. Pengalaman aku mengendalikan macam-macam jenis peluru api dan bom tangan. Macam macam jenis. Kau tahu tak paling kelakar sekali masa dekat masa dekat Bakar ni ialah kami jumpa <laughs> bom tangan perang dunia kedua aku ke tak? punya pun ada lagi aku cakap ya Allah jenis ni jenis ni kau bayang eh jenis Jerman macam-macam macam apa macam mikrofon tu ah ha, macam Jerman fuse dia tapi elok eh, lagi boleh pakai lagi oh gila betul macam mana dia simpan aku pun tak tahu jenis dia kan tapi kerja dia banyak jadi benda yang paling takut sekali dekat selain daripada peluru api kita paling takut lagi sniper. Telinga kena, kena stress on. Dengar bunyi tak sikit je, lepas tu dengar tahu Kena, kena tahu. Bunyi tak tu dari arah mana. Angin dia berdapat arah mana. Biasanya dia tak tembak me, me, apa, melawan angin juga. Sebab bila melawan angin dia lembab sikit. Dia, Jadi kita tahu ke arah mana dia boleh berada. Jadi kita kena tembak. Benda pertama sekali bila berlaku ada bunyi tak di situ kan. Dia, dia, Bunyi, bunyi apa? Bunyi peluru tu kan. Meletup tu. Ialah kau nak ambil untuk melindungkan diri. Ya. Cari peluang ni tu. Walaupun kau ada senjata ke, walaupun ada kau ada perlindungan yang canggih, cari tempat perlindungan asinglah sama ada pokok ke bangunan ke atau rumpa bumi kan. Tak kisahlah baring lepas tu bergolek-golek daripada katalah kau kau sampai kat satu tanah tu kau, kau kau, jangan teru tembak. Tu tak ada tembak. The best way ialah kau guling-guling-guling. Guling-guling sama ada ke kanan atau ke kiri. Lepas tu baru kau buat tembakan. Sebab jasa tempat yang kau turun tu kalau kau bangun tempat tembakan memang kau kena punya cerita. Nah, jadi kita ngelak macam tu. Lepas tu masa kau guling tu kau buat seboleh-boleh jangan tembak apa pun. Relax dulu. Lepas tu tunggu. Lepas tu tap tap. Lepas tembak tap tap tu kau guling lagi. Tap tembak lagi tap tap. Lepas tu kau guling lagi. Bergantung cerita dia. Memang dalam jadi aku bukan askar cerita dia. Aku civilian tapi aku belajar benda tu. Dia orang orang sana lah cerita dia. Kan? Jadi the way of kita nak kita nak survivality. Kita nak survival. Kan? bukan kata kira bahir ke. Aku cakap kalau kau tanya akulah kan. Ha, aku masuk, kalau aku masuk pertandingan boleh menang ke? Tak lah. Aku, cakap, tapi aku punya rekod tembak ialah 2180 ele. Kan? Ha, tepat kata dia. Pada kepala je dia. pada ketinggian 2000 altitude daripada paras air laut je dia. Paras laut je dia. Hmm. So, peluru 308. Okay, jadi aku ceritakan, aku ceritakan berdasarkan step satu senario tu berbeza setiap senjata tu ada berbeza dia punya dia punya kapasiti dia kekuatan dia AR apa ni orang cerita selalu AR15 AR15 dia, dia, dia jalan manual tak boleh tak boleh dia jalan manual dia tak boleh nak tembak banyak dia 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 punya receiver bawah tu kena tukar pakai M4 ke kambain ke baru boleh je, dia untuk jalan auto sebagainya ha itu lepas tu dia mudah jam dan sebagainya kalau kadang, -kadang Soviet punya produk pun bagus juga sebab tak tak mudah jam tu dia dalam kena lumpur apa macam AK7774 kata dia. Ha tu. Model-model baguslah cerita dia. Aku dah jumpa macam apa ni. Macam aku aku bukan aku bukan sniper tapi aku suka guna long rifle sebab satu tu pun dia dia boleh pergi tepat dalam jarak jauh. Itu je tu dia. Dan aku perlukan benda tu cerita dia. Aku tak perlukan tempur dekat sebab tempur dekat ni aku jarang buat cerita dia. Kecuali bila dah aku dah kerja lain uh, dia pergi tempat lainlah cerita dia. Okey. Jadi aku banyak benda tu. Aku banyak bawa sidearm arm tu dia. Jadi apa yang aku gunakan ialah skill kita nak mengelak, kita skill kita untuk memantau keadaan keliling, kita kena faham, kita kena tengok. Kalau kau di tempat dia, kat mana kau nak menyorok? Kalau kau di tempat dia, dekat mana kau nak menem mula menembak, Kau kena berfikir macam mana musuh berfikir. Kau tak? Ha, itu cara dia. Itu dia. Apa yang aku cakap ni mungkin tak diajar dekat mana-mana tapi itu yang cerita, cara dia. Cara dia. Cara dia. Cara dia paling penting, benda paling penting sekali dalam mana-mana peperangan pun kita dia ialah survival. Macam mana kau nak survive diri kau sendiri. Kau jangan fikirkan the whole squadron tu dia. Satu hal lah kalau kau nak whole platoon ke apa ke sebagainya. Itu kalau kau askar sebagainya. Tapi kalau kau civilian, macam mana kau nak menyelamatkan diri? Dekat mana kau nak menyorok? Benda paling biasa kalau nak jadi sniper orang kata-kata apa? Oh tingkap. Yes betul. Akal aku, aku tembak tingkap dulu. Aku cari tingkap dulu. Tapi sebenarnya bukan itu. Kau oh, tahu tak kat mana nak jadi sniper tempat, tempat bagus nak jadi sniper Kebanyakan rumah dekat Europe sebagainya kan? Kat Malaysia pun ada juga tu kot dia. dia ada lohong udara tu ada, ada macam batu-batu yang -batu, ada lubang-lubang tu kan dia. Atau apa-apa benda yang kita boleh Sebenarnya orang tak pasti pun dekat, dekat situ tempat dia kan? ha, Situlah kita te, kita memantau keadaan. Bila kita buat kerja macam untuk apa melembak sebagainya tu, kita kena clearkan tengok berapa jauh dia boleh kita boleh handle benda tu. Jadi tak tembak lah ya, dia. Kan? Tapi kalau kita nak buat kerja-kerja sharp shooter, aku tak kata sniper lah, lebih kurang macam tu lah kan. Kita kalau boleh elakkan reflect cahaya macam tu. Jangan guna peluru tracer. Memang kita perlukan peluru tracer untuk tahu ke mana arah kita pergi -perlu pergi aja lah, dia, dia. Tapi macam tu, ya kita, aku aku lebih banyak guna calculation kan. Tam, tam. Jadi itu untuk... tu apa yang aku buat lah dekat-dekat Balkan circa 1992, 1993. Lepas tu aku pergi ke Chechnya, aku pergi ke apa ni, beberapa negara Eropah lah je masa tu. budak-budak lain dah balik lah sebagainya. Masing-masing ikut masing-masing lah. Aku, aku balik, aku cakap dekat orang boleh lambat. So aku pergi pusing tempat lain. Aku belajar dengan orang Serbia macam apa orang Serbia pula. Orang Chechnya macam mana nak handle dalam keadaan salji tebal. ha. -ha perang dalam salji tebal gitu dia. Kenapa bila kita pakai perang dalam salji tebal stok kita tu buat stok dekat sniper rifle kita tu kita kena pakai yang jenis pendek ni. Ha that's dia. Eh dah panjang sangat dah 26 25, 27 minit dah aku cerita sembang. Jadi aku rasa cukup lah uh, kot benda-benda ni. Nanti aku cerita lagi tentang pengalaman-pengalaman aku dekat Balkan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.